Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa natubu ilaihi wa natawakkalu alaihi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh wa safiyyuhu min khalqihi wa habibuh. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. أما بعد. Muslimin muslimat, sahabat pendengar IKIM yang dirahmati Allah, marilah sama-sama kita mulakan pagi kita dengan mengucapkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala di atas segala nikmat yang Allah taala kurniakan kepada kita, terutamanya nikmat iman dan Islam. Dan marilah sama-sama kita bersyukur dengan mentaati segala perintah Allah, melaksanakan segala suruhannya dan menjauhi segala larangannya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sentiasa memberikan taufik dan hidayah kepada kita, menerima segala amal ibadah kita, mengampunkan segala dosa, kesalahan dan kesilapan kita, dan mudah-mudahan Allah golongkan kita dalam kalangan hamba-hambanya yang bersyukur. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, kita masih lagi berada pada ayat yang ke-61 daripada surah Al-An'am. Allah berfirman, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa huwal qahiru fawqa 'ibadihi wa yursilu 'alaykum hafazatan hatta idza jaa ahadakumul maut توفته رسلنا وهم لا يفرطون. Yang bermaksud, dan dialah yang berkuasa atas sekalian hambanya, dan ia mengutuskan kepada kamu pengawal-pengawal, yakni malaikat, yang menjaga dan menulis segala yang kamu lakukan, sehingga apabila sampai ajal maut kepada salah seorang di antara kamu, lalu diambil nyawanya oleh utusan-utusan kami, yakni malaikat, sedang mereka pula, yakni malaikat itu, tidak cuai dalam menjalankan tugasnya. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, semalam telah kita lihat sedikit tentang ayat ini, di mana Allah Subhanahu wa taala ingin membuktikan kepada kita, menunjukkan kepada kita sifat Allah Al-Qahhar, yang maha berkuasa, yang maha perkasa, mengatasi kita sebagai hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala dalam semua keadaan dan semua bentuk dan semua situasi. Maka kita sampai pada frasa iaitu wa yursilu 'alaikum hafazah, bermaksud Allah Subhanahu wa taala yang mengutuskan kepada kamu wahai manusia hafazah, iaitu para malaikat yang kerjanya dan tugas mereka ialah mengawasi, iaitu mengawasi segala amalan kamu dan kerja buat kamu. Dan bukan sekadar mengawasi, tetapi juga merekodkan sama ada yang dilakukan itu baik ataupun sebaliknya. Di antara firman Allah yang lain yang hampir maksudnya dengan ayat, dengan frasa ini, seperti mana Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa inna 'alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Dalam surah Al-Infitar ayat yang ke-10 dan juga ayat yang ke-11, yang bermaksud padahal sesungguhnya ada malaikat-malaikat yang menjaga dan mengawas segala bawaan kamu. Mereka adalah makhluk yang mulia di sisi Allah, lagi ditugaskan menulis amal-amalan kamu, dan mereka mengetahui apa yang kamu lakukan. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, dalam surah Ar-Ra'd ayat yang ke-11 pula Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim, lahu mu'aqibatun min baini yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Bermaksud, bagi tiap-tiap seorang ada malaikat penjaganya silih berganti dari hadapannya dan dari belakangnya, yang mengawas dan menjaganya dengan perintah Allah. Muslimin muslimah yang dirahmati Allah, dalam Sahih Bukhari dan Muslim terdapat hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, beliau berkata, Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yata'aqabuna fikum malaikah bil-lail wa malaikatun bin-nahar, yajtami'una fi salati al-fajr wa salati al-'asr, thumma ya'ruju bil-ladhi batu fikum fayas'aluhum rabbuhum wa huwa a'lamu bihim, kaifa taraktum 'ibadi, fayaqulun taraknahum wa hum yusallun wa ataynahum wa hum yusallun.
Yang bermaksud sabda Rasulullah SAW, saling bertukar di antara kamu atau bersama-sama kamu para malaikat pada waktu malam dan malaikat pada waktu siang. Mereka berhimpun tatkala solat subuh atau salatul fajri dan juga solat asar. Kemudian mereka naik dengan membawa apa yang mereka lihat pada insan ketika itu. Lalu Allah bertanya kepada mereka, bagaimana keadaan hamba-Ku ketika kamu tinggalkan mereka? Lalu mereka berkata, kami tinggalkan mereka dan dalam keadaan mereka sedang solat, dan kami bertemu mereka dalam keadaan mereka juga sedang solat. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, jika didatangkan persoalan, sekiranya ditanyakan, sungguhnya Allah Subhanahu wa taala itu Tuhan yang maha mengetahui, yang maha luas ilmunya, dan tidak memerlukan kepada catatan para malaikat, maka apa faedah? Apakah hikmah di sebalik ini? Maka dijawab oleh Al-Imam Az-Zamakhsyari dalam kitabnya Al-Kashaf, aku katakan bahawa ia merupakan suatu kehalusan muamalah Allah Subhanahu wa taala dengan hamba-hambanya. Kerana hamba-hambanya itu apabila mengetahui dan menyedari bahawa Allah Subhanahu wa taala sentiasa mengawasi mereka, dan malaikat pula yang merupakan makhluk yang mulia itu telah diberikan tanggungjawab untuk memelihara mereka, untuk menulis segala perbuatan dan amalan mereka di dalam catatan amal yang akan ditayangkan dan akan dipaparkan nanti pada hari kiamat, maka ia akan menjadi suatu yang lebih mendorong hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala, mendorong mereka untuk melakukan kebaikan dan memelihara mereka daripada melakukan kejahatan. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Dan kemudian Allah berfirman lagi, hatta idza jaa ahadakumul maut tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun. Bermaksud sehinggalah apabila tiba kepada kamu waktu ajal yang tiba, maka para malaikat yang ditugaskan akan mencabut ruhnya orang yang ataupun orang yang sampai ajalnya ketika itu, dan tidaklah malaikat-malaikat tersebut menangguhkan atau mempercepatkan tugas tersebut. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, membawa maksud bahawa terdapatnya malaikat-malaikat yang bertugas sebagai hafazah, sebagai pemelihara atau sebagai penjaga manusia yang mencatat segala amal perbuatan mereka. Maka apabila sampai ketika manusia itu menghadapi segala faktor atau asbab yang membawa kepada kematiannya, tidak kiralah sama ada asbab itu berbentuk penyakit atau kemalangan atau apa sahaja, maka Allah utuskan malaikat lain yang disebut sebagai rusuluna, utusan-utusan kami. Dan ketika itu habislah atau selesailah tugas malaikat al-hafazah. Dan dimaksudkan dengan ar-rusul ataupun rusuluna ini sebagaimana yang disebutkan oleh Imam Ibn Jarir At-Tabari daripada Ibn Abbas, bahawa ia merujuk kepada a'wan malakil maut, para penolong, malaikat-malaikat yang menjadi para penolong kepada malaikat maut atau malaikat Izrail. Di dalam Hasyiatul Jamal dibawakan persoalan. Di sana terdapat ayat yang menyatakan bahawa Allahu yatawaffal anfusa hina mautiha, Allah lah yang mematikan manusia tatkala sampai masanya. Dan terdapat juga ayat dalam surah As-Sajdah, qul yatawaffakum malakul maut, katakanlah ya Muhammad, yang mematikan kamu ialah malakul maut yang telah dipertanggungjawabkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan di dalam ayat yang sedang kita baca ini, Allah menyebutkan tawaffathu rusuluna, dimatikan ia oleh utusan-utusan kami. Maka bagaimana hendak kita harmonikan ketiga-tiga ayat ini? Maka jawapannya ialah sesungguhnya yang mematikan insan itu secara hakikinya pastilah Allah Subhanahu wa taala. Maka apabila sampai ajal seseorang hamba itu, Allah memerintahkan malakul maut atau Izrail untuk mencabut roh hamba tersebut. Dan malaikatul maut ini ataupun Izrail ini mempunyai penolong-penolong dalam kalangan malaikat-malaikat yang lain. Lalu Izrail memerintahkan malaikat-malaikat tersebut untuk mencabut roh hamba yang sedang dalam keadaan nazak atau yang ditakdirkan untuk mati pada ketika itu. Dan apabila sampai roh
si hamba itu ke halqumnya, maka malaikat maut mengambil tugas untuk mencabutnya daripada tubuh orang tersebut atau hamba tersebut. Tapi dikatakan juga yang dimaksudkan dengan tawaffat rusuluna itu merujuk kepada malakul maut sendiri. Cuma disebutkan dengan kata jamak rusuluna, iaitu utusan-utusan kami, bukan menunjukkan banyaknya bilangan, tetapi untuk menunjukkan keagungan dan kemuliaan malaikat ataupun malakul maut itu. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Kemudian kita lihat dalam ayat seterusnya, ayat yang ke-62 daripada surah Al-An'am, Allah berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Thumma ruddu ila Allahi maulahumul haqq. Ala lahul hukmu wa huwa asra'ul hasibin. Yang bermaksud, kemudian mereka yang diambil nyawa itu dikembalikan kepada Allah, pengawas mereka yang sebenar, yang akan membalas dengan adil. Ketahuilah, bagi Allah jualah kuasa menetapkan hukum pada hari kiamat itu, dan dialah secepat-cepat pengira ataupun penghitung. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, dalam ayat ini Allah Ta'ala menjelaskan kepada kita apakah destinasi keseluruhan makhluk yang diciptakan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah dicabut nyawanya. Allah berfirman, thumma ruddu ila Allahi maulahumul haqq. Bermaksud kemudiannya Allah Subhanahu wa Ta'ala mengembalikan orang-orang yang telah dimatikan atau dihabiskan nyawa mereka atau ruh mereka oleh para malaikat tersebut kepada pemilik yang sebenar, yang pemilikan itu tidak sama sekali dicemari oleh sebarang perkara yang batil, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang akan menguruskan segala yang berkaitan dengan pengiraan amal mereka, dan juga segala yang berkaitan tentang balasan yang berhak untuk mereka terima daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terdapat juga pandangan yang mengatakan bahawa yang dikembalikan kepada Allah itu ialah malaikat-malaikat yang mencabut nyawa itu. Maka mereka yang mencabut nyawa insan, mencabut nyawa manusia itu, setelah selesai kerja mereka akan dikembalikan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mereka juga akan mati seperti manusia. Kemudian Allah berfirman, ala lahul hukmu wa huwa asra'ul hasibin. Bermaksud, ketahuilah bagi Allah juga al-hukm, hukuman dan keputusan yang menjadi hak milik mutlak Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan dialah juga asra'ul hasibin, secepat-cepat pengira dan penghitung. Kerana Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak memerlukan seperti mana makhluk memerlukan sesuatu untuk mengira, untuk meneliti, untuk melakukan hisab, untuk melakukan audit terhadap amal ibadah orang lain atau amal ibadah dirinya sendiri. Tapi Allah Maha berkuasa untuk melakukan semua itu dengan secepat-cepatnya. Maka dengan ini kita dapat lihat betapa ayat ini dan dua ayat sebelumnya menjadi hujjah, burhan, menjadi hujjah dan bukti yang sangat kukuh dan kuat, membuktikan kesempurnaan qudratullah, kesempurnaan kuasa Allah, kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan iradah Allah, kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan bagaimana Allah pasti akan menjalankan hisab, kira mengira, akan menjalankan audit terhadap hamba-hambanya pada hari kiamat berdasarkan apa yang mereka lakukan sepanjang hidup mereka. Mudah-mudahan Allah kurniakan kita hisaban yasira, pengiraan amal yang mudah, yang dengannya akan memasukkan kita ke dalam syurga Allah Subhanahu wa Ta'ala disertai dengan ridhanya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.